Hai geng, jumpa lagi. Okey, kali ni saya ada projek ni. Projek iaitu untuk repaint color body set motor skuter Sym Power Jet 125. Okey. Ini motornya. Okey, saya dah buka cover set Sym ni. Okey, ni dia set. Saya nak cuci lah, pasal ada bekas accident semuanya ni kan. Ni ni nanti saya nak gosok balik lah, kasih dia rata. Ada lagi part-part yang cala-cala tu kan. Okey.